Kena guys. Oh, dia tarik guys. Kenapa ni guys? Oh, dia tarik guys. Hello guys. Hari ni aku mancing guys. Dah lama aku tak mancing naik kayak ni guys. Rasanya nak dekat sebulan juga. Sebab musim hujan kan bulan 2. Jadi hari ni aku cuba saja guys. Aku tak tahu dekat spot yang aku pernah try ni ada ikan lagi ke tak. Jadi apapun aku cuba saja guys. Okay guys, let's go fishing. Okay guys, dah sampai spot. Kita sediakan umpan guys. Harap-harap ada hasil. Sekarang udang. Pasang umpan dulu guys. Dia cangkuk kat ekor. Okay guys, kita cuba. First drop of the day guys. Mudah-mudahan ada hasil. Nah guys. Oh. Becuk guys. Ikan pertama becuk guys. Kenapa makan macam ini ya? Kena guys. Oh. Oh, kenapa ni guys? Pucuk lagi guys. Unga guys. Unga guys. Unga. Alhamdulillah guys, ada rezeki. Ikan guys. Oh, ada ikan. Becuk guys. Alhamdulillah, becuk lagi guys. Becuk lagi guys. Alhamdulillah. Rezeki guys. Kena guys. Kena guys. Kenapa ni guys? Kena guys. So
apa ni guys? Oh, kakak batu guys. Alhamdulillah guys. Keren guys. Alhamdulillah guys. Alhamdulillah guys. Ikan rai dekat batu guys. Alhamdulillah guys, ini ikannya. Alhamdulillah guys. Ha? Ada lah sikit. Ha. Ha. Air macam gini lah. Berapa ekor eh? 4 ekor. Water breaker dekat bahagian apa? Bahagian tepi. Aduh. Lepas. Kena guys. Kena. Kenapa ni guys? Oh, beratnya. MG guys. Oi, MG guys. Oh, dia tarik lagi guys. MG. Alhamdulillah. Baik MG siku. Tengok guys, MJ ke dalam guys. Kau jauh sikit ni guys. Besar tu dia aku. Selamat. Selamat guys. MJ. Alhamdulillah guys. Rezeki, rezeki. Tak kena guys. Tidak kena. Ada MG lagi guys. Cuba lagi guys, MG tu guys. Tak kena. Cuba lagi guys. Ada MG.
Kena guys. Kena guys. Kena guys. Oh, dia tarik guys. Kenapa ni guys? Oh, dia tarik guys. Dia tarik guys. MJ guys. Bawa ke tepi guys. Alhamdulillah, MJ buta guys. MJ tak ada mata. MJ buta guys. Ha guys. MJ tak ada mata. Patut pun dia makan umpan tak ada mata. Alhamdulillah guys. MJ buta pun rezeki. Ni guys, tapau. Alhamdulillah guys. Okay guys, ni hasil aku hari ni guys. Aku dapat MJ. MJ buta guys. Dua ekor. Dua ekor MJ. Mana lagi seko? Ini guys. Ini lagi seko. Oh, gigi dia tajam. MJ dua ekor. Kuku seko guys. Kat bawah guys. Okay guys. Ni guys ikannya. Susah guys. Ni saja rezeki kali ni guys. Alhamdulillah guys. Okay guys, jumpa lagi. Thank you.